What's up guys? Selamat datang ke podcast kami Sempena Hari Kebangsaan Malaysia Betul tu Hari ni kita nak throwback balik detik paling bersejarah dalam negara kita Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke podcast kami. Saya akan menerangkan serba sedikit tentang topik yang kami akan bincangkan pada hari ini. Pada 31 Ogos 1957, tanah Melayu bebas daripada penjajahan British, laungan merdeka oleh Tunku Abdul Rahman menandakan lahirnya sebuah negara berdaulat hasil perpaduan rakyat pelbagai kaum. Untuk lebih mengetahui lebih lanjut tentang topik yang kami akan bincangkan pada hari ini, saya akan tanya beberapa soalan kepada rakan-rakan saya untuk kita lebih mengetahui Tang 31 Ogos 1957. Soalan yang pertama ialah, bagaimana tanah Melayu boleh merdeka? Selepas Perang Dunia Kedua, kuasa Barat mula memperkenalkan dasar dekolonisasi. Maksudnya mereka nak lepaskan tanah jajahan secara berperingkat. Masa itu lahirlah golongan cendekiawan dalam kalangan penduduk tempatan sebab ramai yang dah mendapatkan pendidikan tinggi. Dari situ, makin kuat semangat nasionalisme orang tempatan rasa mereka layak mentadbir negara sendiri. Ramai juga mula menceburi bidang politik untuk memperjuangkan hak rakyat. Akhirnya, diadakan pilihan raya umum pertama di mana rakyat diberi peluang memilih wakil mereka sendiri. Kemenangan pilihan raya itu membawa kepada pembentukan kabinet pertama yang secara rasmi menggantikan pentadbiran British dan jadi asas kepada negara pemerintahan sendiri sebelum merdeka sepenuhnya. Tepat sekali Novin. Jawapan kamu sangatlah bernas. Okey, mari kita sambung kepada soalan yang seterusnya. Hmm. Bagaimana proses kemerdekaan itu? Rafiq, cuba jawab. Selepas terbentuknya kabinet pertama, Ketua Menteri ketiga itu, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hash dia menyatakan ingin ke London untuk berunding dengan British pasal kemerdekaan tanah Melayu rombongan itu terdiri daripada wakil-wakil perhati -wakil pekatan dan wakil-wakil raja-raja Melayu setiap anggota rombongan mewakili pihak dan kepentingan masing-masing yang akan mengetengahkan ketuntutan apabila di meja rundingan nanti Tunku berpendapat jika kesepakatan adalah wajar agar nanti British tidak mampu untuk menafikan tuntutan-tuntutan -tuntutan yang diberi Perjalanan mereka bukanlah terus ke London melainkan menaiki kapal laut terlebih dahulu dari Singapura ke Karachi, Pakistan barulah menaiki kapal terbang ke London Hal ini bagi mempersiapkan strategi untuk berunding dengan British Dalam masa naik kapal Asia hari-hari kita berunding antara kita dengan British sampai semua dah dapat bersetuju nak cakap dengan satu suara baru kita berhenti karaci ha, sekarang naik kapal terbang Kat sana, mereka berunding dengan British British pun menetapkan beberapa syarat antaranya orang Cina dan India mendapat ke keluarga negara yang sama macam orang Melayu tapi hak keistimewaan orang Melayu masih terjaga Selain itu, bentuk pemerintah negara kenalah mengikut bentuk raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen bersetuju dengan syarat itu dan tantangan perjanjian itu yang kita kenal sekarang sebagai Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 31 Ogos 1957 dipilih sebagai tarikh kita merdeka hari itu semua orang berkumpul kat stadium dan tibalah masanya untuk laungan keramat bergema satu stadium Marni. Tahu apa yang lagi wowkan saya? Tunku Abdul Rahman sendiri ikut rombongan pergi London untuk dapatkan kemerdekaan negara kita. Wow. Kita patut hargai kemerdekaan kita pada hari ini sebab bukan senang nak dapatkan kemerdekaan tu, tau. Okey. Mari kita sambung soalan yang seterusnya. Hmm, apa kesan kemerdekaan kepada negara kita hingga kini? Haziq, jawab ni. Bagi saya, kemerdekaan ni dia banyak bawa kesan sampai ke hari ini. Kita jadi sebuah negara yang berdaulat dan bebas daripada penjajahan. Negara pun ditadbir oleh pemimpin tempatan yang lebih faham rakyat. Dari segi ekonomi pula, kita boleh urus hasil bumi sendiri tanpa dikuasai orang luar sebagai contoh getah dan kelapa sawit peluang pekerjaan juga semakin banyak menyebabkan banyak sektor dibuka kemerdekaan juga dia banyak membina identiti rakyat Malaysia dengan simbol seperti jalur gemilang dan lagu negaraku yang paling penting ia memupuk perpaduan kerana semua kaum boleh hidup bersama dan meraihkan hari kemerdekaan dengan bangga Wah, wow, banyak juga eh uh, kesan yang baik yang kita dapat selepas kemerdekaan ni. Okey, mari kita sambung soalan yang terakhir yang dinanti-nantikan. Okey, soalannya berbunyi, bagaimana cara memelihara kemerdekaan pada era moden ini? Susah sikit tapi biar Wawa terangkan. Okey Wah, silakan. Bagi saya, kemerdekaan ini tanggungjawab semua pihak. Kerajaan boleh memperkuatkan pertahanan negara dengan membeli peralatan dan senjata yang baru. Selain itu, kerajaan juga perlu utamakan subjek bahasa Melayu dan sejarah di sekolah supaya semangat nasionalisme dapat disemai dalam diri generasi muda. Ibu bapa pun boleh bawa anak-anak kenal tempat bersejarah supaya mereka lebih faham asal-usul sendiri. Sebagai rakyat Malaysia, kita jangan mudah terpengaruh dengan budaya asing. Paling penting, kita semua kena saling bersatu padu dan jangan mementingkan diri supaya kemerdekaan negara kekal terpelihara. Hmm, faham? Faham. Jadi kita kita boleh nampak yang paling besar peranan dia di sini ialah ibu bapa sebab kanak-kanak perlulah dipupuk semangat kemerdekaan tu dari kecil lagi, supaya mereka tidak lalai akan dunia ok sebagai penutup uh, untuk podcast kami Saya akan beri satu kata, dua kata, yaitu perjuangan mereka jadi asas kemakmuran kita hari ini. Semoga semangat kemerdekaan terus hidup dalam setiap jiwa anak bangsa. Sekian, terima kasih. Itu saja dari kami. Bye-bye. Sayang Cinta kita untuk selamanya Biar ku sentuh hatimu ini Sendiri Selamat malam wanita terakhir Tak mungkin ku kan temu seindah ini